seorang ahli perniagaan wanita didakwa di mahkamah seksyen hari ini atas 8 pertuduhan terlibat dalam aktiviti penstrukturan transaksi dan pengubahan wang haram bernilai lebih RM470,000 3 tahun yang lalu. Bagaimanapun, tertuduh Mazni Abu Bakar, 59 tahun, mengaku tidak bersalah selepas kesemua pertuduhan dibacakan terhadapnya di hadapan Hakim Datin Sabariah Osman.